Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umum sedia maklum bahawa pendakwah terkenal Ustaz Abid Liu sememangnya sangat giat memberikan bantuan kepada masyarakat tanpa mengira kaum dan agama. Baru-baru ini beliau telah menghantar 1,000 set makanan, 100 kerusi roda, 200 tab belajar dan 75,000 helai pelitup muka ke Sabah. Dalam perkongsian tersebut, beliau memaklumkan akan menyusul beberapa hari lagi untuk ke sana bagi menyampaikan sendiri bantuan kepada mereka yang memerlukan. Jadi, awal pagi tadi, Abid Liu telah terbang menaiki pesawat Malaysia Airline bersama timnya terus menuju ke Sabah. Menurut pendakwah muda itu lagi, beliau berasa sangat terharu apabila CEO Mas Airline, Kapten Izham dan management team telah menunggu ketibaannya seawal subuh lagi bagi memberikan perkhidmatan yang terbaik. Ia terharu sangat apabila 18 orang tim kami dapat dapat harga khas. Lagi terharu CEO Mas Airline, Kapten Izham dan management team tu menunggu dari subuh lagi. Siap layan saya dah hantar sampai ke kerusi. Malu rasanya. Terima kasih Malaysia Airlines. Lebih mengharukan apabila Abid Liu dan beberapa tim pertubuhan kasih umat Islam telah diberikan potongan harga untuk penerbangan yang mereka naiki itu. Selain daripada itu, Abid Liu turut memaklumkan mereka ada berbincang mengenai beberapa misi lagi dan pastinya Malaysia Airlines akan sama-sama dalam misi bantuan yang lain. Sehubungan dengan itu, rata-rata warga net telah meninggalkan komen dengan mengucapkan rasa syukur di atas bantuan yang diberikan oleh Abid Liu kepada semua masyarakat. Untuk makluman, misi kemanusiaan kali ini akan mengambil masa 10 hari dan pendakwah itu akan pergi beberapa kawasan di Sabah.